Assalamualaikum dan salam bahagia bersama kami dalam Fokus hari ini edisi Khamis 21 Januari 2016. Saya Zabazi Yusof. Dan saya Dati Zaidi, Fokus Niaga Tempatan dan Antarabangsa. Terkini dan terbaik kami sediakan untuk anda. Paparan utama Fokus hari ini 21 Januari 2016. Plaintif diarah membayar kos sebanyak RM15,000. Kekal atau diganti? Hubungan dengan Vietnam Darakan Kongsi bakal ditentukan. Segala yang berlaku ada hikmah daripada Allah. Saya yakin kebenaran akan wujud nanti. Itu antara ungkapan Datuk Seri Mukhris Mahathir berkaitan status beliau selaku Menteri Besar Kedah ketika ini. Jelas Mukhris kedudukan beliau sebagai Menteri Besar adalah atas mandat dan kepercayaan yang diberikan oleh rakyat Kedah selain mendapat perkenan Sultan Kedah seperti yang dicadangkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Dan rakyat juga lah yang saya akan sokong. Betul! Sehubungan itu, beliau menyampaikan kepada rakyat untuk menilai prestasi dan kesanan kerjanya bersama kepemimpinan parti sejak hari pertama Barisan Nasional kembali mentadbir Kerajaan Negeri Kedah pada pilihan raya umum ke-13 lalu sehingga sekarang. Selagi beliau diberi kepercayaan memegang amanah, beliau akan terus berkhidmat dengan sebaiknya demi kesejahteraan dan kemakmuran rakyat. Semalam Mukhris dikritik oleh sebahagian besar kepimpinan UMNO Negeri yang diketuai Timbalan Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Kedah, Datuk Seri Ahmad Bashah Mat Hanifah, dengan menyatakan hilang keyakinan terhadap kepimpinan Mukhris dan seterusnya, meminta Perdana Menteri menggugurkan beliau dari jawatan Menteri Besar. Terdahulu sebelum itu, Datuk Seri Mukhris hadir ke mesyuarat UMNO bahagian Jerlun yang turut dihadiri timbalannya, Datuk Abu Hassan Sharif, bersama jentera parti yang lain. Mesyuarat tertutup selama hampir satu jam itu membincangkan berkaitan status beliau sebagai Menteri Besar Kedah. Sebaik keluar dari perkarangan bangunan UMNO Kedah, beliau disambut dengan ribuan penyokong yang menyatakan sokongan terhadap pentadbiran beliau di negeri Jelapang Padi itu. Dalam perkembangan terbaru, Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukhris Mahathir berkata beliau tidak menolak kemungkinan untuk bertindak terhadap pihak yang sengaja menimbulkan kekecohan dalam UMNO dan Barisan Nasional. Dalam nada sinis, beliau yang berucap di hadapan 1,000 penyokongnya di bangunan UMNO Jerlun, tindakan sebahagian besar kepimpinan UMNO itu satu penganiayaan kepada beliau dan rakyat yang memilih Mukhris menjadi Menteri Besar di negeri itu. Baiklah, kemelut UMNO Kedah mencetuskan suasana pro dan kontra di kalangan rakyat di negeri itu. Satu pihak mahukan Menteri Besar Datuk Seri Mukhris Mahathir melepaskan jawatannya kerana dikatakan tidak lagi mendapat kepercayaan majoriti pemimpin dan sayap-sayap UMNO bahagian di Kedah. Satu pihak lagi pula mahukan Mukhris terus kekal sebagai Menteri Besar kerana dipercayai masih lagi mendapat sokongan majoriti rakyat kerana amanah itu disuarakan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak kepada rakyat Kedah pada pilihan raya umum ke-13 yang lalu. Antara rakyat yang mahu Mukhris terus memegang amanah itu ialah pelari solo negara Nasir Abbas, 60 tahun, yang akan menzahirkan sokongannya itu dengan satu lagi larian solo ke setiap daerah di negeri Kedah. Nasir, yang juga imam masjid di Kuala Kedah, berkata Mukhris seorang pemimpin bersifat sederhana dan larian itu bertujuan untuk menyampaikan mesej bahawa rakyat di Kedah berhak menilai prestasi Mukhris sebagai Menteri Besar. Dia tidak guna
protokol dia sebagai menteri besar, dia anggap macam orang biasa ya dalam pergaulan dia dengan masyarakat. InsyaAllah saya, walaupun saya selepas ni ada buat program larian ke seluruh Semenanjung, tapi saya dipahamkan tadi juga sponsor saya mengatakan mereka suruh saya berlari di sekitar seluruh negeri Kedah untuk bagi sokongan kepada yang berbahagia Datuk Sri Mukhlis. Bila tak ada amat? InsyaAllah dalam masa... Nasir Berjaya menamatkan larian daripada Stadium Shah Alam Selangor ke Stadium Darul Aman Kedah sejauh 500 km selama 10 hari sebagai tanda sokongan Kedah layak ke final Piala Malaysia pada Disember lepas. Sementara itu, kelompok rakyat pelbagai golongan mahu Mukhlis terus dikekalkan sebagai menteri besar dan berharap kemelut itu ditangani dengan bijak agar Barisan Nasional Kedah tidak kecundang nanti. Bagi sekelompok masyarakat yang lain, mereka berpandangan Mukhlis perlu melepaskan jawatannya sebagai menteri besar kerana ianya merupakan kehendak majoriti UMNO Kedah, di samping merasakan pucuk pimpinan di Kedah perlu berubah wajah. Pendapat saya tak setuju setengahlah sekiranya Mukhlis digugurkan, sebab dia adalah salah seorang pemimpin yang kita boleh jadi teladan untuk negeri Kedah. Jadi sekiranya kita buang dia, pun kita satu kesilapan besar. Jadi BN Kedah akan hancur. Yang hancur dari situ pembangkang akan ambil kesempatan. Sebab Mukhlis sekarang pimpin dah dekat satu penggai lah. Dekat nak sampai PRU14 dah. Dia pimpin cukup elok dan pembangkang tak ada isu yang nak tuju untuk dia. Nak cari rasa untuk dia. Bagi saya, baik kekalkan Mukhlis. Saya ingin kekalkan Mukhlis lagi. Apa yang ada cerita di sebelah Mukhlis kan? Tak ada cerita apa yang ni. Kawan bagus. Baru ni pun dah buat majlis kesyukuran. Di mana saja pun dia turun apa semua. Apa kes yang nak buat macam ni? Ya, tak ada sebab. Rakyat Kedah mesti tertanya-tanya punya kan. Ini mainan politik. Tak elok lah kan. Secara adil dan sama-sama tu bagi elok, kena elok lah. Bagi saya sebagai rakyat biasa ni memang... Saya dah tengok keadaan politik sekarang ni memang patut lah. Memang patut kita tukar kepimpinan yang baru. Memandangkan kita ni tak lama lagi akan menghadapi PRU yang ke-14. Jadi kalau kata kepimpinan baru ni ditukar masa secepat mungkin, bermakna kita boleh menghadapi PRU 14 dengan mendapat kerjaya yang lebih daripada yang ada sekarang. Saya rasa bagi saya secara peribadinya, saya rasa ini adalah satu tindakan yang wajar dan patut dilaksanakan, memandangkan ramai di kalangan ketua-ketua bahagian dan di kalangan adun-adun yang bersetuju dengan tindakan UMNO negeri dalam membuat keputusan ini. Jadi saya rasa benda ini satu keputusan yang betul, tepat dan untuk kepentingan rakyat negeri Kedah. Apabila kita mendapat seorang kepimpinan yang baru, bermakna dia ada idea yang baru. Empat individu termasuk seorang ahli perniagaan berpangkat Datuk ditahan reman bagi membantu siasatan membabitkan kes rasuah perlembungan bauksit di Pahang. Perintah tahanan reman selama 4 hari bermula hari ini dikeluarkan Magistrate Eric Lau pagi tadi. Selain Datuk yang juga bekas pegawai kanan sebuah agensi kerajaan itu, turut direman seorang wanita yang juga pekerja sebuah syarikat perlembungan, seorang peguam dan seorang penjawat awam yang juga pegawai kanan di Jabatan Mineral dan Geosains Pahang. Difahamkan semua suspek berusia antara 34 hingga 42 tahun itu ditahan semalam. Ahli perniagaan itu ditahan di Kuala Lumpur, manakala 3 lagi ditahan di Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM ketika hadir memberi keterangan. Siasatan dilakukan mengikut Seksyen 18 Akta SPRM 2009 kerana menggunakan dokumen yang mengandungi maklumat palsu berkaitan perlembungan bauksit di Kuantan Pahang. Dua daripada suspek iaitu Datuk Terbabit dan juga peguam diwakili peguam Datuk Syed Azimal Amir Syed Abu Bakar.
Penurunan harga dalam gula mentah global kepada 0.17 dolar satu paun dalam 2015 berbanding 0.19 dolar pada 2014 memberi keuntungan kepada Central Sugars Refineries Sdn Bhd CSR. Ketua Pegawai Eksekutif CEO Abdul Karim Mat Lassim berkata syarikat itu membelanjakan sebanyak 750 juta ringgit untuk mengimport gula mentah pada tahun lepas berbanding 860 juta ringgit dalam 2014. Harga gula mentah global berada pada 0.14 dolar Amerika semalam. Beliau ketika berkata kepada pemberita selepas pelancaran gula premium berkalori rendah CSR hari ini, memberitahu bagaimanapun kelemahan ringgit telah menyebabkan syarikat itu mengalami kerugian pertukaran asing kira-kira 24 juta ringgit pada tahun lalu. Kenaikan harga gas asli pada tahun itu juga telah memberi kesan negatif kepada margin pengeluaran gula, katanya. Memandangkan gula merupakan komoditi yang dikawal kerajaan, beliau memberi jaminan bahawa CSR yang merupakan pengeluar gula terbesar di negara ini akan menyerap kenaikan dalam kos pengeluaran dan tidak akan meningkatkan harga lebih tinggi daripada harga siling. Ditanya mengenai pasaran gula di negara ini, Abdul Karim berkata ia telah merekodkan kenaikan pada kadar yang perlahan pada tahun lepas, iaitu sebanyak 1-2% dari tahun ke tahun, dan pertumbuhan ini diramalkan akan terus sederhana disebabkan pengurangan pengambilan bahan itu melalui kempen kesedaran kesihatan yang berterusan. Ringgit ditutup tinggi berbanding dolar Amerika hari ini disokong oleh harga minyak mentah yang pulih sedikit. Pada 5 petang, unit tempatan mengukuh kepada 4.3780 daripada 4.3930 berbanding dolar Amerika pada Rabu.